Nge pok-pok kiri Nak pergi ke niaka Muka hitai Tubuh badai Masya Allah Penuh dengan benda Napok selalu, selalu, katanya apa Cemah, huduh Duduk dalam kubur lagi Kena duduk seksa Sia malai, sia malai Lepas tu ditayang ataupun ditunjuk, ditunjuk. Ni tempatmu nak pergi ni Iaitunya niaka Sia malai, dia ya tahu katanya tempat yang nak pergi Iaitunya niaka lah hasil natijah daripada ayat yang Allah Taala berikan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون Ayat <applause> الله dan 112 Suratul Anbiya sebagai akhir dua ayat akhir di dalam Suratul Anbiya. Dan aku tidak mengetahui mengapa dilambatkan balas seburuk yang, yang dijanjikan kepada kamu itu. Jangan-jangan lambatnya menjadi satu sebab yang menambahkan azab kamu. Ini Allah Raya. Cok cung cepok orang-orang kafe Orang yang banyak buat dosa di atas muka bumi Allah Ta'ala pelewat omong-omong mereka di atas muka dunia Supaya bertambahnya lagi maksiat Dan akan balah Dengan Semunasabah Dengan cara hidup mereka Di dunia yang buat karuk dengan balas saya dengan aku sikit lagi di akhirat. Dan di samping itu memberi kamu kesenangan hidup hingga ke suatu masa yang tertentu. Memang menjadi satu kenyataan eh, orang-orang okay, okay, yang Allah nak seksa mereka di akhirat, Allah wisni suk samran di atas muka bombing dengan maksiat dengan dosa dan banyaknya perkara-perkara hotak-modek -perkara pokok-pokok dia dok buat dalam nota kaki 1005 di dalam pimpinan ar-rahman ni katakanlah kepada golongan kafe yang menentang suruh nabi royak kepada orang ramai pada waktu itu lepas tu kita zaman learning kena royak kepada umum ummah sama ada orang Islam ataupun orang-orang bukan Islam yang menentang yang masih belum ditimpa azab di dunia. gapo tu. Aku tidak tahu sebab penangguhan. Barangkali itu satu cuba air bagi kamu. Dan satu peluang untuk kamu menikmati kesenangan hidup. Hingga ke suatu masa yang tertentu. Maknanya kamu duduk menetai aku. Sia malai, sia malai. Hei, orang kafir. Allah Ta'ala tak buat turun lagi bala. Tapi Allah pelewat hidupmu pada satu masa. Boleh jadi kamu mati dalam keadaan hino ataupun kamu dimati, kamu mati dalam keadaan dikena bala. Supaya kamu bertambah kufur ingka dan bertambah azab yang akan menimpa kamu. Ya umumnya orang yang menetek agama Allah ni, dia ya mati tak molek berlaku tak nak kira Yuk semai manusia Mana-mana tepat mana-mana Masa Ya lagu tu lah belakang Orang ada menetap agama Allah Sama ada kita tengok Ataupun kita tak tengok Tahu ataupun tak tahu Tapi hidup Nampak senang Nampak bahagia Tapi mati dalam keadaan Hino Apa lagi Bakit di akhirat sikit lagi Masya Allah dalam keadaan hina juga pok-pok dia. Duduk dalam golongan pok-pok kiri. Nak pergi ke neraka. Muka hitam. Tubuh badai, Masya Allah. Penuh dengan benda, nampak napok selalu, selalu, katanya. apa Cema, huduh. Duduk dalam kubur lagi kena duduk seksa. Sia malai, sia malai. Lepas tu ditayang ataupun ditunjuk. ditunjuk. Ni tempatmu nak pergi ni. Iaitunya neraka. Siya mana dia tahu katanya tempat yang nak pergi iaitu nya neraka. Inilah hasil natijah daripada ayat yang Allah Taala royak yang sakuk dengan ayat-ayat belum pada ni iaitu nya orang-orang kafir yang tak terima ajaran ya Allah pada zaman Nabi nah. Lepas tu berterus sampai ke akhir dunia. Ada orang yang tak terima ajaran ya Allah, dak menetap Islam, duk buat angkara, buang pen, tak tak molek. Wallahu alam lah kita pun tak tahu. Tak ada nak cocong siapa-siapa. Sama ada orang tempat kita ataupun orang di seluruh dunia. Yang puak-puak dia lah duduk berenglang kuam hayana yang berlaku di atas muka bumi. Nah, duk pokoi, harta benar makan benar haram, menipu, zalim, buat perkara-perkara yang tak baik, cerca, -cer, buat jadi pecah belah, go ganing banyak orang-orang zalim duk buat. ni akibat dia macam itulah. Allah Taala kalaulah dia tak buat turun banda ke atas pokok-pokok, pokok pasal zalim karuk. Nah, ganah. Tapi satu hari mati pokok-pokok ni duduk dalam keadaan ehino dan sebagainya. Lepas tu dengan sebab rahmat Allah Taala bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tak waktu ta turun banda ketika Nabi duduk ada. Ni Allah raya di dalam Quran. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa anta fihim. Okey. Wa ma kana Allah wa anta fihim wa ma kana Allah wa hum yastaghfirun. Ni ayat ni jadi semangat dah kepada nak di, zaman nabi dan di zaman kita. Yaitunya Allah ayat katanya Allah tidak sama sekali azab mereka maknanya orang-orang kafir ketika mung Muhammad berada bersama dengan mereka maknanya Allah Taala tak waktu turun bala kepada ke atas orang-orang kafir ketika nabi ni duk ada bersama duk duk sekali Tuhan tak waktu turun bala tengok nabi duk ada ni Allah Taala tak waktu turun bala sama lagi wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun Allah tidak akan azab ataupun takwa turun bala sedangkan orang ramai tu masih lagi beristighfar. Sebab tu kita pun kena jadi semua istighfar, astaghfirullahal azim, astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Selama mana orang duduk istighfar di atas muka bombing, mana-mana orang duduk di tupuk mana dunia, masih lagi duk istighfar, duk semaya tahajud, duk semaya, duk doa, duk minta kebaikan dengan Allah, insya-Allah Allah tawat, tawat turun bala. Tapi kan lah bala turun juga. Wala iazubillah. Hatu sebagai ujian tu. Sebagai ujian, Tuhan nak tahu katanya ime sakat mano, yang orang tu boleh boleh sabar. Nah, kita pun jangan duk berasa ame sangat dengan bala ni. Lepas tu bala bukan arti gepo bombing boh angin angin kuat. Hak tu saja. Boh kan bala ni ulama-ulama tulis dalam kitab kadang-kadang pecah belah tu bala. Hati tak tenir tu bala. Duduk di dalam negeri satu-satu tempat tidak aman, tidak selamat bala. Yang kita pahal katanya bala ni nanti gepo bombing sepatutnya ayat sana ni. Bukan pai pibat saja do. Bala yang Allah Ta'ala buat turun kadang-kadang daripada sekecik-kecik sebab sehingga menjadi perkara besar. Benda kecil ya. Orang pandai apa ada boleh selesa masalah dengan secara mudah. Tapi Tuhan tak boleh jalan keluar. Jadi kalau orang lain pen orang Kau Allah, kau banyak, kau pecah belah, kau tu, kau gani. Ini adalah satu bala juga. Wal iazubillah. Itulah yang Nabi minta dengan Allah Taala qala rabbihkum bil Nabi berdoa Nabi Muhammad merayu dengan berkata Gapa Ga tu rabbihkum bil haq wahai tuhanku hukumkanlah di antara kami dengan dengan mereka dengan yang benar pada zaman Nabi dulu, Nabi dia ada cokoh-cokoh. Nabi boleh minta doa. Minta direct, doi terung lalu daripada Allah Ta'ala. Ya Allah, hukumkanlah di antara aku dengan puak tu. Dengan wujud dia jelah-jelah selalu Nampak? Ulama-ulama pun goyak. Katanya, mula-mula sekali yang nampak jelah, iaitu dalam perai badar. Dalam perai badar. Yang berlaku pada tahun yang kedua hijrah. Situlah nunjuk katanya beza di antara orang Islam dengan orang kafir masya-Allah orang Islam ni kira katanya 314 orang ataupun 313 orang ni orang yang semua ikhlas hati belaka nabi dan bersama dengan sahabat sehingga nabi akak tangan berdoa tangan nabi lebih pada kepala akak gini tangan ya Allah kalau sekiranya hamba-hamba omong -hamba mati pada hari ini ataupun Allah perai nescaya tidak ada roh orang yang akan beribadat kepada omong di atas muka bumi. Sebab orang Islam hok hok kira tanya terpilih sungguh. Dia rapkan khat liat sungguh-sungguh. Duk di dalam perai badan. Sehingga tersebut di dalam hadis Nabi katanya, orang perai badan ni orang tak masuk dengan aku. Orang tak masuk dengan aku. Masya Allah. Bukan makam Nabi puak-puak dia. Sahabat juga. Tapi waktu tu tu Masya Allah. Nak ayat katanya. Hati yang bersih. Berlaku pada bulan puasa. Nabi pun tak izin supaya orang buka puasa. Sahabat Nabi pun jang mati. Pah perai badan ni mati. Bukan sikit. Sahabat-sahabat. Orang kafir Masya Allah tu cerak dah. Allah Ta'ala waktu turun melaikat. Tiga lawan sore. Okay, Sore lawan tiga. Orang okay, kafir ni seribu, seribu orang lebih. Orang okay, Islam tiga ratus, tiga belah ataupun tiga ratus empat belah orang. Okay. Masya Allah. Allah tak ada waktu turun melaikat. Dengan sebab apa? Sebab Nabi. Nabi berdoa. Lepas tu daripada hak Nabi berdoa ni lah. Ambil daripada ayat ni. Qala rabbihkum bilhaq. Saya baca dah kemarin. Iaitunya setiap kali Nabi apabila dia pergi kepada, kepada tiap-tiap tempat nabi senalunya berdoa rabbanaftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin wahai allah bukakanlah kebenaran di antara kami dengan kaum kami masyaallah Walaupun kita dak dengar semua penceramah-penceramah dak baca semua ayat ni, Rabbanaftah bainana wa baina qauminabil haqqi wa anta khairul fatihin. Tapi hak Nabi baca tu memang tubik daripada lidah Nabi sendiri, Minta supaya Allah Taala buka kebenaran. Tapi kalau sekiranya Allah tidak kehendak orang tu nak boleh hidayah, maka dak sesak siapa bila-bila. Mujurnya, Alhamdulillah, Allah Ta'ala buka hidayah kepada orang yang dia kehendak melalui mulut Nabi, usaha Nabi. Lepas tu, bawa lepas pada Nabi mati, sahabat Nabi pula. Sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in, tabi'in. Mari sapaka kita pada hari ni pun, masih lagi kena duduk baca dan kena duduk minta soalmu. Supaya dengan doa yang oh, Nabi minta. Rabbihkum bilhaq, rabbihkum bilhaq wahai tuhanku nah hukumkanlah di antara kami dengan mereka dengan yang benar warabbunarrahmanul musta'anu 'ala ma tasifun dan tuhan kami ialah yang melimpah-limpah rahmatnya yang dipohonkan pertolongannya terhadap apa yang kamu sifatkan itu maknanya hai hey, orang-orang okay, okay, kafir hak mung duk kato kata kato terhadap Allah Taala bukan berlaku tapi Allah lah tepat minta tolong Allah lah tepat tupai. Alhamdulillah. Cuba kita tengok. Ni, akhir sekali di dalam surah Al-Anbiya ni. Nota kaki 100 ni. Doa permohonan Rasulullah SAW itu telah makbul. Maknanya telah diterima. Dan hasilnya kaum kafir musyrik yang menetai Islam telah ditewaskan. Maknanya di dibenih oleh orang-orang Islam. Dengan itu tersebarlah Islam ke seluruh dunia. Alhamdulillah. Nak akhir sekali saya pun nak baca dalam tafsir Ibnu Kathir sebagai hak akhir okay, nak ayy ma yaquluna wa yaftaruna minal kadzibi wa yatanawwa'una fi maqamatit takdzib wal ifki. Wallahu almusta'anu 'alaykum fi dzalik. Yaitu nya orang-orang kafir duk dan duduk reka-reka bohong terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan banyaknya perkataan... eh hok asing karuk-karuk puak-puak dia duk kecek katanya tuhan tu macam tu tuhan macam ni duk ayat belaka tu tu dia panggil reka eh orang-orang kafir dan syirik yang pekak gadik puak-puak dia duk sifatkan Allah Taala macam tu tuhan ada anak tuhan ada bini dan sebagainya tu, tu lah yang tuhan katanya wa rabbunar rahmanul musta'an ala mata sifatun nah Allah lah tepat minta tolong dan Allah buka seperti mana yang kamu duduk sifatkan itu nah dalam cara hidup kamu nah, Itulah sebagai akhir suratul anbiya dan insyaallah esok hari dah kalau tidak ada uzur apa kita masuk di dalam surah baru pula iaitu suratul hajj nah iaitu surah yang Allah Taala sebut hubungnya dengan ibadat haji nah insyaallah isi-isi kandungnya yang ada di dalam uh, apa ni surah al-hajj bukan arti semua susa surah tu ha haji tak bahkan ada sebahagian eh. maknanya satu cuang yang Allah Taala royak hubungnya dengan haji hubungnya dengan apa gerbe makan ni yang dihala yang dihare dan sebagainya tapi pada awal dan tengah-tengah tu ataupun akhir-akhir surah ada belakang tajuk-tajuk yang Allah Ta'ala firman untuk kita dapat faedah dan istifadah bersama. Wallahu a'lam wa sallallahu ala, ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.